Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu lagi dalam segmen Weekly Market Analysis untuk hari ini 25 hari bulan November 2024 Seperti biasa dalam segmen ini yang pertama kita akan melihat Apakah news ataupun berita yang telah menjadi headlines dalam muktahir ini Seterusnya kita akan melihat apakah data-data ekonomi yang akan diumumkan pada minggu ini Dan juga kita akan review kembali data-data ekonomi yang telah diumumkan sepanjang minggu lepas Finally kita akan melihat sedikit technical analysis, chart price action untuk beberapa pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu dan kita juga akan melihat apakah terdapat peluang-peluang dagangan untuk swing trading. Dan untuk makluman kawan-kawan juga Segment ini ditaja oleh XM, platform perdagangan online dengan lebih daripada 15 juta pelanggan di seluruh dunia. Saya juga menggunakan XM untuk membuat perdagangan swing trading ataupun intraday. Alright, jadi jangan ke mana-mana, tengok video ini sampai habis. Jadi perkembangan yang negatif yang mengecewakan untuk kita semua berkenaan dengan konflik Palestin di mana pada penghujung minggu lepas draft UN resolution untuk ceasefire untuk gencatan senjata telah ditolak especially selepas US menggunakan kuasa veto. Dalam undian oleh 15 negara UNSC, United Nations Security Council, 14 negara menyokong, satu negara menentang iaitu US yang mempunyai kuasa veto. Walau bagaimanapun, empat lagi negara permanent member yang mempunyai kuasa veto seperti UK, France, China dan Rusia semuanya menyokong draft resolusi ini. Jadi ini sebenarnya menunjukkan perpecahan terutamanya di kalangan permanent member sendiri iaitu empat permanent member bersetuju supaya gencatan senjata diadakan hanya US sahaja, satu sahaja yang menentang. Tetapi oleh kerana US juga mempunyai veto power, maka resolusi ini ditolak. Jadi apakah maknanya ini terhadap penduduk Palestin dan keseluruhannya negara Islam yang mengharapkan gencatan senjata dilakukan diambil? Nampak gayanya Israel bebas. Israel mempunyai green light untuk meneruskan genosid mereka untuk meneruskan pembunuhan besar-besaran yang sedang mereka lakukan bukan sahaja di Gaza tetapi juga di West Bank dan juga di Lebanon dan juga di Syria. Walau bagaimanapun kita masih berharap supaya lambat laun ceasefire ini akan berlaku especiallynya melalui UNSC. Kerana kita dapat tengok sewaktu konflik yang melanda Bosnia dan juga Serbia, intervention dapat dilakukan oleh UNSC melalui sanction dan juga melalui tindakan ketenteraan di ground, di lokasi, di kawasan konflik supaya keadilan, keamanan dapat kembali dipulihkan. Tapi nampak gayanya sehingga masa ini, itu masih lagi belum berlaku. Especiallynya dengan sistem politik US, ahli-ahli politik US, semuanya dikuasai oleh IPAC, pelobi-pelobi Israel. Ni nak bagi tahu, ada trading competition dengan total hadiah untuk dimenangi 100,000 US dollar. Bukan sikit eh, dekat setengah juta ringgit tu. Kontes ini dianjurkan oleh SM broker online terkemuka dunia dengan lebih 10 juta pelanggan. Semua orang boleh join kontes ini asal atas umur 18 tahun je layak untuk menyertai. Jadi bagaimana nak join kontes ini? Pertama, tak ada sebarang fees nak join kontes ini. Kedua, ada dua cara kita boleh join sama ada demo kontes ataupun real kontes. Untuk demo kontes ini, kita boleh asah bakat dalam trading ni dalam pasaran yang sebenar tanpa merisikokan duit kita sendiri. Untuk real contest pula pun tak ada sebarang fees dikenakan. Hanya perlu ada real account di XM sahaja. Bagaimana nak menang contest ini? Peserta dengan peratus keuntungan tertinggi dianggap pemenang dalam setiap contest. So guys, pengalaman dalam trading ini sangat-sangat penting dan cara yang paling best nak dapat pengalaman trading ni tak lain tak bukan ialah kita join contest trading macam yang XM buat ni. Secara tak langsung, kita dapat nilai bagaimana performance trading kita dengan trader-trader lain. Dan yang bestnya, kita juga ada peluang untuk menang hadiah daripada RM100,000. Dan boleh withdraw lagi tau. Ini dua dalam satu. Jadi, jangan tunggu lagi. Daftar sekarang dan mulakan perjalanan sebagai trader profesional. Siapa tahu, Mungkin anda akan jadi juara yang seterusnya. Link pendaftaran ada di description di bawah. Alright, jadi seterusnya kita akan melihat sedikit kalender ekonomi. Jadi sebelum itu kita akan review balik data-data ekonomi yang telah diumumkan sepanjang minggu lepas. Jadi pada hari Rabu minggu lepas, data ekonomi yang dikeluarkan oleh UK seperti data consumer price index, data inflasi kesemuanya mencatatkan angka yang lebih positif berbanding daripada data sebelum ini. Walau bagaimanapun data-data yang positif ini dilihat gagal membuatkan GBP membuat kenaikan. Malahan GBP meneruskan kejatuhan pada minggu lepas. Seterusnya data PMI yang dikeluarkan daripada EU juga kesemuanya data-data yang negatif dan itu juga menyebabkan mata wang euro membuat juga kejatuhan pada minggu lepas selain daripada itu data PMI daripada UK juga menunjukkan data-data yang negatif Walau bagaimanapun, data PMI yang dikeluarkan oleh US, data Global Services PMI menunjukkan angka yang positif tetapi data Global Manufacturing PMI dilihat meningkat sedikit saja daripada 48.5 kepada 48.8 dan data PMI yang positif daripada US ini dilihat menyokong mata wang US dollar sepanjang minggu lepas. Alright, jadi seterusnya kita akan lihat pula untuk data-data ekonomi yang dijangka akan diumumkan sepanjang minggu ini. Jadi pada hari Isnin hari ini tidak terdapat sebarang data ekonomi high impact yang dijadualkan esok hari Selasa akan ada pengeluaran data FOMC Minute Meetings untuk mesyuarat FOMC pada bulan Oktober. Seterusnya juga pada hari Rabu akan ada pengeluaran data PCE daripada US dan juga data preliminary GDP daripada US. GDP dijangka akan kekal pada paras 2.8%. Seterusnya pada hari Kamis kita akan ada data CPI data inflation daripada Japan begitu juga pada hari Jumaat kita juga akan ada data CPI data inflation daripada EU pada hari Sabtu akan ada data manufacturing PMI dan juga non-manufacturing PMI daripada China. Jadi overall sepanjang minggu ini tidak terdapat banyak data ekonomi yang akan diumumkan dan basically data-data ekonomi yang akan diumumkan juga dilihat agak ringan yang mungkin tidak memberikan impak yang besar terhadap pasaran. Alright, seterusnya kita akan melihat pula sedikit technical analysis chart price action untuk beberapa pasaran utama jadi kita mulakan dahulu untuk pasaran 100 technology nasdaq jadi nasdaq dilihat masih lagi terus membuat peningkatan selepas pada awal minggu lepas saya mencadangkan kita mengambil position buy entry untuk swing trading di paras 20,400 ataupun di paras 20,500 dan kita dapat melihat Nasdaq telah pun meningkat sehingga pada masa ini pada paras 20,900 jadi saya masih lagi mengekalkan buy entry yang telah diambil pada minggu lepas dengan target semula ke paras ketinggian sebelum ini iaitu di paras 21,200 overall saya masih lagi mengekalkan pandangan bullish untuk Nasdaq dengan paras sokongan yang terhampir ialah di paras support sebelum ini iaitu di paras 20300 dan paras resisten yang terhampir adalah di paras 21300. Alright seterusnya kita akan lihat untuk pasaran gold XAUUSD. Jadi walaupun dua minggu lepas kita dapat melihat gol membuat kejatuhan yang agak strong daripada paras 2,800 jatuh sehingga ke paras 2,537 dan seterusnya gol telah membuat rebound daripada paras 2,536 ini meningkat pagi ini sehingga ke paras 2,723. Jadi ini adalah satu rebound yang agak kuat yang berlaku dalam pasaran gol. Kenapa? Especiallynya ini disebabkan oleh keadaan geopolitik global terutamanya amaran yang telah dikeluarkan oleh Rusia berkenaan dengan penggunaan senjata nuklear jadi itu menyebabkan demand untuk aset-aset safe haven kembali membuat peningkatan. Seterusnya, dalam video analisis pada minggu lepas, saya mencadangkan bahawa kawasan di antara 2,650, bahawa ini berkemungkinan kawasan yang kita boleh menjagakan berlaku tekanan jualan, tetapi itu tidak berlaku. Gold terus membuat peningkatan sehingga ke paras 2,725 pada pagi ini. Jadi seterusnya, pada pandangan saya, kawasan 2,720, 2,730 ini berpotensi untuk menjagakan jadi kawasan resisten dan berkemungkinan kita akan melihat tekanan jualan kembali berlaku di paras harga ini. Jadi saya melihat kawasan ini adalah kawasan yang lebih baik untuk kita membuat short entry untuk perdagangan swing trading dengan target semula maybe di paras 2650 ataupun 2600. Overall untuk short term pandangan saya pasaran gold berada dalam keadaan yang neutral saja, tidak terlalu bullish dan tidak terlalu bearish. Jadi besar kemungkinan pada pandangan saya gold akan bergerak secara sideways saja untuk beberapa ketika ini sehingga kita mendapat catalyst yang baru. Walau bagaimanapun daripada sudut long term saya masih kekal melihat gold adalah berada dalam keadaan yang bullish. Alright, finally kita akan lihat untuk pasaran Bitcoin BTC USD. Jadi pada minggu lepas Bitcoin telah pun hampir-hampir berjaya memecahkan angka 100,000 US dollar iaitu Bitcoin pada minggu lepas mencapai paras harga 99,860. Hanya 100 lebih dolar sahaja lagi untuk Bitcoin mencapai paras 100,000 US dollar angka keramat untuk Bitcoin pada masa ini. Selepas daripada itu kita dapat melihat sedikit tekanan jualan berlaku dalam pasaran Bitcoin. Bitcoin jatuh daripada paras 99800 ini sehingga ke paras 95800. Walau bagaimanapun kita dapat melihat Bitcoin kembali membuat peningkatan pagi ini telah pun berada di paras 98000. Dalam video sebelum ini saya telah berkongsi pandangan iaitu sekiranya Bitcoin membuat breakout di paras 94000 ini ini adalah kawasan yang baik untuk kita mencari entry swing trading dengan target kepada 100,000 itu telah pun berlaku dan pada masa ini saya melihat sekiranya Bitcoin kembali membuat sedikit kelemahan, maybe kembali mencuba pada 93,000, 94,000, maybe itu adalah kawasan yang berpotensi untuk kita mencari buy entry semula untuk perdagangan swing trading. Walau bagaimanapun, sekiranya pasaran Bitcoin kembali mencuba pada 100,000 ini dan berjaya memecahkan paras resistance tersebut, saya merasakan Bitcoin berkemungkinan akan membuat ready lagi untuk mencuba paras ketinggian yang terusnya maybe di paras 105000 overall saya melihat pasaran bitcoin Berada dalam keadaan yang strong bullish dengan paras resistance yang terhampir ialah di paras 100,000 dan paras sokongan yang paling hampir adalah di paras 95,000. Alright, jadi itulah perkongsian analisa untuk minggu ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran juga boleh berubah pada bila-bila masa sahaja tanpa sebarang amaran. Finally, semoga perkongsian ini bermanfaat. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.